kita nak belah kelapa raya kelima. Eh, lima ke enam? Kelima. Kelima. Belah kelapa muda. Bina kelapa muda kat kampung Air Kuning Selatan. Ada orang tu tak raya langsung kat sini. Tu, lagi nak makan belah kelapa. Bina air kelapa ais. Kelapa muda. Tapi tak nak kat tepi, tepi longkang. Biasa raya longkang. Pun nak raya ke kampung? Pun nak raya. Awak? Malam ni balik. Mamat tan boleh nak raya. Isi dia man. Oh. Lembut pas ni ais. Tuang ais. Bismillahirrahmanirrahim. Banyak. Banyaknya air dia. Banyak. Wow. Kita panas-panas ni kan. Kena lah minum air kelapa. Sekejap air belah. Saya belah ni. Eh. Oh, hebat tak? Sekali belah dah putus. Cepat, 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 cepat. Wah, jelly. Jelly hingus. Hingusan. Satu tu tak sini. Ikram nak tak? Agak sikit. Malam ni nak balik Kelantan, baru nak raya kat kampung. Ha, itulah. Mana nak itulah masa? Dia. Itulah dia. Ada lagi, ada lagi. Sebalik nak sebalik. Sebalik kelapa apa? Kok kelapa tu tak tinggi. Dekat. Bukan boleh dicapai. Okey. Kau tuang lah. Lagi kan kita minum. Tu tengok pokok kelapa di kan kat mana. Tengok. Boleh capai kan? Rendah je. Patah kerusi. Ah, panjat tadi. Cik rasa dulu eh. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Anis air dia bergeget. Dia tak gula pun. Kau pandan kan? I love you. Tak puas nak minum. Banyak. Dapatlah satu satu bekas. Tu bagi jauh. Aduh. Masalah habis. Sejuk badan. Okeylah. Bye. Ikan nak minum. Okey. Cuba rasa. Ah, isi tu. Dia. Isi dia dalam tu. Isi dalam tu je lah, ni tak ada. Cuba rasa. Cuba rasa. Isi dia. Ah, tu isi dia tu. Wow, sedap tak? Sedap kan? Sedap kan. Tengok tu belakang tu nak hujan tu gelap. Kau nak balik Kelantan? Ni panas. Ah, sana ni panas. Ah, nampak tu matahari panas berkilau-kilau. Ah, sini gelap nak hujan. Ni nak kau jangan lupa.